Adai. Aish, apparently kan kita orang tengah tunggu. Adalah seorang ni lambat gila bersiap kan. Tengah dekat cermin tu lagi. That girl man. That girl is slow man. Ni video, video, video. Okay, kata hai. Hello. Kau nak pergi mana? Hello, hello. Kita nak pergi melawan kubur. All black, we all black. Plain black. Okay, tadi kan orang kata yang I lambat. But turns out, that person who cakap I lambat, dia turun bawah lepas I turun. Eh, senap lah kau. Bukan sebelum turun setengah hari, kan? Masa tu, I was coming downstairs. Lepas tu, dia ni kan memang. Hai, nak cuba ini. Ada, ada. Kamu ada kamu, ada kamu. Boleh jatuh. Bisa, nak pakai, nak pakai, nak pakai. Dah apa kot? Macam ni eh. Tuh. Oh. Dah okay. Cikgu dah sampai. Kata Aisyah. Hari ni. Okay. Yeah. Hari ni kami akan pergi melawat kubur. Bukan untuk makan. Oh, macam tu. Okay, hari ni kami 22 karismatik membuat kerja amal. Iaitu? Jadi, kita pergi melawat kubur, baca Yasin. Sebab betul? Tema kita orang kubur hitam. Betul. Kami ni memang homeroom yang sangat emo. Emo. Kami tak pernah emo. Emo. Di atas. Nice. Okay. So, itulah homeroom kita lelaki tu, Ben. Oh, itu. Okay. Okay. Eh, cantik lah matahari. Hitam lah kita. Sebab cahaya lighting di sana. Okay. Ni main kereta hari ni. Ini pun. Tengok cari jalan. Oh, orang di depan jangan emo sangat orang di depan. Ika janganlah macam tu sangat Ika, takutlah tengok. Basically, janganlah emo. Kalau awak emo, orang tak suka awak. Bye. Okay, lambai Ben, lambai Ben. Pian-pian, bye. Lepas sikit, lepas sikit. Oh, main karakter ni. Eh, betul kot. Aku cikgu OTW, cikgu OTW. OTW ke mana tu? Kedai. Ha. Okey. Aku ajarin. Dorang lagi ah, share pas. Hai, kata hai. Pasal home form 5 kan? Untuk home form 2. Apa yang pakai baju lembut tu? Cantik. Oh. Cantik. Tahu. Kau patut. Ya, itulah yang kata. Ya, ini. Okey. Jadi Ika. Kembali ke 22 Cosmetic Emerald Center. Yes. Pak, tema fisik dah. Sekejap, thanks. Boleh, boleh, jom. Mari, mari. Semua dah sampai. And pandang sini, pandang sini. Pandang sini. Aduh, mana. Jadi, tak tahulah. But all of a sudden kan kita combine dengan tak tahulah Fabulous and Disabled. Eh, Fantastic lah. Fantastic lah. Sebo lah, Fantastic. Oh, got them random way. Kenapa kamu masih dekat sini juga? Let me record. Baju ni dah ingat nak buat tau. Okay, so we unexpectedly. You're supposed to like, okay, say. We unexpectedly what? Hee, that's so bad. It's a mood. Oh my gosh, oh my gosh. Dia jalan kat kamera. Faham tak? Dia bermula dengan, okay, first. Hai, assalamualaikum guys. Assalamualaikum. 2, 3. Mula. Ramadan bakal beransur pergi. Syawal berjemah di Aidilfitri. Seikhlas hati memohon menyusun jari. Just like for like loopers lah. Kan? Ketai?
Okay.